Jumlah rampasan dadah yang kita berjaya adalah sebanyak anggaran berat lebih kurang 20 kg serbuk putih di syaki dadah, 22.24 kg di syaki heroin base, 58 gram di syaki dadah syabu, 20.8 gram di syaki serbuk dadah ecstasy, 34 gram di syaki dadah heroin, 12 biji pil di syaki pil ecstasy dan 7 biji pil di syaki pil Ermin 5 dan 3.5 liter cecair yang disyaki bahan kimia yang digunakan untuk memproses dadah dan juga berbagai peralatan untuk memproses dadah. So, nilai rampasan dadah dianggarkan berjumlah RM2.6 juta. So, kita juga telah membuat sitaan terhadap harta suspek-suspek yang kita tangkap yang berjumlah lebih kurang RM128,500, iaitu 4 buah kenderaan Proton Perdana, Proton Wira, Toyota Vios dan Peugeot, 1 untah rantai leher, 1 untah jam tangan tisot dan juga wang tunai berjumlah lebih kurang RM6,000. So, dadah yang dibekalkan ini boleh digunakan untuk seramai 75,359 orang. Dia boleh digunakan, boleh memuaskan penagih-penagih dadah seramai 75,359 orang. Sekiranya ianya lepas ataupun terlepas ke tangan penagih.